Tamat perlawanan separuh akhir yang pertama, kemenangan kepada Wild Bulls. Wild Bulls melangkah ke semifinal, ke final kategori bowl. Tahniah kita ucapkan kepada Wild Bulls. Seterusnya, tembungan semifinal yang kedua kategori ini mempertemukan Kemaman Rugby yang akan menentang North Brigade daripada Ipoh. Terus saya tendangan ke belakang daripada Brigade Utara di bawah pengurus pasukan Raja Omkara Ruben, dibantu oleh Wan Muhammad Salihin. Cuba mengorek bola, tidak berjaya. Nasaruddin Ismail mengatur strategi untuk Kemaman. Terus berjaya tangkap oleh winger Brigade di ujung sana, berjaya nombor 2. Terus saja dilebarkan ke sebelah kiri. Pendek saja. Cari main jersey nombor 15, iaitu Raja Omkara Ruben. Oh, beliau manager, beliau main. Dilebarkan ke sebelah kanan oleh Syafira Sakai. Dami cuba lakukan. Masih lagi melepaskan diri. Dia pegang saja di bahu, di bajunya. Running line yang baik daripada Emerald Sidol. Tak dibenarkan penalti. Amirul Osman memulakan gerakan ke sebelah kiri. Terus memberikan kepada Wan Muhammad Ashraf. Offload bijak di bahagian hujung. Masuk kembali Wan Ashraf. Looping yang beliau lakukan mengelirukan pertahanan Kemaman. Terus saja dikeluarkan bahagian line di sebelah kanan. Miss pass baik. Hentakan pertama. Tak dibenarkan memegang bola. Ke sebelah kiri Nasaruddin Ismail. Miss pass yang pertama. Lebarkan ke sebelah kiri. Hampir lepaskan. Kembali ke belakang main-main Kemaman. Tak dibenarkan memegang bola. Kembali bagian forward Brigade Utara. Fuh, melekat di sebelah sini. Sini nombor 19. Sebelah kanan itulah Syarazmi bin Matjan. Lagi bola kepada Emirul Sidol. Banyak bergerak di bahagian tengah Emirul Sidol. Dan kali ini lebarkan hampir-hampir. Interception berlaku. Sebelah kanan. Ekstra seorang pemain Brigade Utara buat ketika ini. Ke belakang pula bola itu. Sedikit knock on. Tidak dapat dikesan oleh pengadil. Balik ke sebelah kiri. Buka langkah. Lepas winger Brigade Utara. Ada ekstra. Now is the pass. Dan akhirnya beliau berjaya melepaskan bola kepada Wan Muhammad Ashraf.
yang memberikan 5 mata pertama kepada Brigade Utara. Tambahan 2 lagi mata untuk Brigade Utara, 7-0. Sepak mula ke belakang terus. Ke sebelah kiri. Nak dibenarkan. Play on. Ke sebelah kiri. Kali ini Brigade mencari jalan untuk cari try kedua. Ada bibit-bibit harapan untuk mereka mencetak kemenangan dalam perlawanan ini. Seterusnya berjumpa dengan Wild Bulls di final. Baik. Masuk kembali ke dalam. Kembali lagi mencari support. Lepas di bahagian tengah dan mencari rakan. Ada high tackle di situ. Back to back mistake. Ke sebelah kiri. Lagi advantage 10-9 untuk Nakal kali ini. Sedikit terlewat. Tendang ke belakang. Siapakah yang mengejar? Dia tendang, dia tak nak kejar. Biarkan saja. Serangan ke sebelah kanan daripada Wild Bulls. Daripada North Brigade ke sebelah kiri. Baik sekali larian daripada main. Cari support. Play on ke sebelah kiri. Miss pass. Tidak. Sayang. Penalti. Dangerous play di hujung sana. Seorang main tercedera. Terbang. Loncat naik. Tak cukup rendah sebenarnya counter-rack tersebut. Tapi dah tendang saja. Untuk menamatkan separuh masa yang pertama. North Brigade, Brigade Utara. The Bears. Ataupun The North Bears mendalui dengan satu try. 7-0. Tamat separuh masa pertama. Inilah perlawanan-perlawanan semifinal. Dia macam ni, dia punya arrangement. Dia ada 4 grup. Ada satu grup tu ada 3 team. So yang menang semua main semifinal paling atas. Ranking 1 sampai 4.
yang ranking kedua dalam grup jumpa semua yang nombor dua dalam grup lain. Yang ranking nombor tiga jumpa semua nombor tiga dalam grup lain. Lepas tu dibagikan terus kepada yang menang semifinal yang pertama ni ialah di antara pasukan yang mendapat grup nombor tiga dalam semua grup. Yang menang akan main kategori spoon, yang kalah main fork. Lepas tu yang nombor dua pula setiap grup akan dipertemukan juga. So yang menang semifinal ni akan main kategori bowl, yang kalah main shield. Dan yang top 4, top of setiap grup akan fight untuk kategori cup dan juga plate. Senang nak faham. Perlawanan seterusnya selepas ini ialah Intact X Knight menentang All Block. Itu kategori 58. Begitu juga dengan 58 yang kedua ialah di antara UMP dan juga Cougars. So selepas ni kalau yang bertanya tu UMP bila Bang Jeb? Lepas ni Intact X Knight lawan All Block, lepas tu UMP Shark lawan Cougars RC. Baik tangkapan dari Rahim Jamian. Buka bicara di separuh masa kedua, dilebarkan oleh Aris Chuok ke sebelah kiri. Hentakan pertama di tengah padang. Kembali ke sebelah kiri daripada Emerald Sidol. Offload pendek bijak dan hands yang baik daripada North Brigade. Sayang sekali tak dibenarkan penalti. Conan yang berbahaya. Balik kepada kemaman rugby di sebelah kiri. Lari yang pantas daripada winger Muhammad Hadi Haikal Abdullah. Dilebarkan sebelah kiri. Masuk ke dalam ialah Muhammad Afiq Zulkifli bin Mazlan. Afiq Zulhilmi bin Mazlan. Good hand ke sebelah kiri. Cuba masuk ke dalam. Bali masuk. Terus dilebarkan. Ada extra di ujung sana. Tidak terlihat pula. Joget-joget main ini. Hadi Haikal sebentar lagi. One on one. Offload masuk ke dalam. Sedikit saja lagi kemaman mau mencari try dalam perlawanan ini. Dan masih belum berhasil. Dan akhirnya diberikan. Atau mungkin tidak. Ada gerakan Okon? Saya tidak rasa ada. Kalau pick up sudah dikira baik. Ada apa-apa kesalahan di situ? Daripada Rak. Tidak ada apa-apa try. Diberikan. Untuk lima mata. Kepada kemaman rugby. Kira semua masuk final lah Wajib. Itu cara dia kan? 12 team punya tournament, semua main final. Daripada spoon, bawa kepada fork, bawa kepada shield, bawa kepada bowl, bawa kepada plate, bawa kepada cup. Semua main final. Jangan risau. Tahun depan datang lagi. Mungkin dengan kontijen yang lebih besar dan bersedia. Itu yang best. Sebab yang masuk bukan calang-calang. UMP bila bang? Abang Jep dah jawab dah tadi kan Khairi Aiman. UMP selepas daripada 2 game lagi. Lepas game ni Intact X Knight lawan All Block. Lepas tu UMP Shark.
Yellow berapa minit ni? Oh, dia orang ni bayar nak tengok Nasta aje kan. Terbabu. Tiket mahal. Baik sekali hit. Suka saya tengok kelibat pemain ni Simon 12. Untuk kemaman ni daripada tadi dia saja. Ke sebelah kiri. Uish. Terduduk di atas bahu pemain itu. Berpinang sekejap. Leon kata referee. Nasaruddin cover di belakang. Menunggu rakan-rakan. Tak ada siapa pula yang balik. Berapa punya lama. Bali masuk ke dalam blind side. Cuba dicuri, tidak dibenarkan. Leon lagi daripada Nasaruddin Ismail. Berserangan kali ini. Lagi pick up and go. Harus menangkap bola. Terus saja kedekapan main paling besar sekali dalam pasukan ini. Iaitu Abu Amir Umairah bin Orizan di sebelah kanan. Pick up baik. Play on. Tak ada infringement di situ. Advantage diberikan sebelah kiri. Tak dibenarkan. Kembali kepada takkan daripada Abu Hurairah. Scrum down. Belum berakhir lagi perlawanan ini. Ada satu minit dan juga dipisahkan dengan hanya dua mata. Bertukar area scrum. Sebelah kanan Nasaruddin jauh. Dan adanya ekstra di ujung sana. Masuk kembali kepada Nasaruddin. Dan beliaulah harapan untuk menghabiskan larian dan mungkin memberikan mata kemenangan kepada Kemaman dalam perlawanan ini. Good support. Berikan 5 mata tambahan. Pada Kemaman Rugby. Ada one last play saya kira. Jaya tapping ke belakang untuk position terus.
Dia ada player. Dilebarkan. Balik kepada fullback. Untuk Nasaruddin Ismail menendang saja bola keluar. Sekaligus menamatkan perlawanan. Berjaya ke Muhammad Rabi. Mara ke final kategori bronze. Bertemu dengan Wild Bulls.